Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Nur Azila binti Muhammad Darus dari SMK St. Benedict's Convent, Batu Gajah, Perak, Darul Rizwan. Pada hari ini, saya ingin berkongsi maklumat mengenai ujian bertutur Bahasa Melayu Kertas 3, Kod Kertas 1103, Palang 3. Dalam Kertas 3, terkandung beberapa perkara. Yang pertama, jenis instrumen ujian bertutur. Dua, jenis item, subjektif respon terhad dan subjektif respon terbuka. Tiga, bilangan soalan untuk bahagian A, taksiran individu. Calon akan diberi satu petikan atau bahan rangsangan. Daripada petikan atau bahan rangsangan tersebut, calon akan bersoal jawab dengan pentaksir. Markah yang diperuntukkan ialah 40 markah. Bahagian B, taksiran kumpulan. Satu tajuk daripada laman 8 tema umum untuk perbincangan. Perbincangan dalam kumpulan melibatkan 3 hingga 5 orang calon. Markah yang diperuntukkan ialah 30 markah. 4. Jumlah markah, 70 markah. 5. Konstruk. Kemahiran bertutur merangkumi, memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai. Terdapat unsur pengetahuan sistem bahasa dan nilai. 6. Tempoh ujian. Taksiran individu antara 3 hingga 5 minit, manakala taksiran kumpulan antara 12 hingga 15 minit. 7. Cakupan konteks. Standard kandungan dan standard pembelajaran dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran TSKP KSSM. 8. Aras kesukaran, rendah, sederhana, tinggi. 9. Kaedah penskoran, analitik dan holistik. Panduan umum bahagian A, taksiran individu. Satu petikan atau bahan rangsangan akan dikemukakan dalam ujian bertutur. Petikan atau bahan rangsangan tersebut mencakupi standard kandungan dan pembelajaran yang terdapat dalam dokumen standard kurikulum dan pembelajaran DSKP. Calon dihendaki membaca petikan atau bahan rangsangan yang disediakan secara mekanis. Setiap calon akan bersoal jawab dengan pentaksir. Lazimnya, 4 soalan akan diajukan oleh pentaksir kepada calon. Calon perlu menyampaikan idea atau pandangan berdasarkan stimulus yang telah ditetapkan. Markah yang diperuntukkan untuk ujian bertutur individu ialah 40 markah, manakala kaedah penskoran adalah menggunakan kaedah analitik. Bahagian B, taksiran kumpulan. Setiap kumpulan terdiri daripada 3 hingga 5 orang. Ahli dikehendaki berbincang dalam kumpulan tentang tajuk atau tema atau stimulus daripada 8 tema yang telah ditetapkan. Pentaksir akan bertindak sebagai fasilitator sekiranya perbincangan terhenti atau ada calon yang tidak mengambil bahagian dalam perbincangan. Markah yang diperuntukkan untuk bertutur ialah 30 markah. Kaedah penskoran bagi bertutur kumpulan ialah dengan menggunakan kaedah holistik. Calon akan dinilai dari segi tata bahasa dan kosakata, sebutan, intonasi dan nada,
kefasihan dan kelancaran, idea dan bermakna. Baik, kita lihat satu contoh ujian bertutur individu. Standard kandungan 1.5 bersoal jawab tentang sesuatu perkara dengan menggunakan pelbagai soalan. Standard pembelajaran 1.5.2 mendengar dan menilai keseluruhan soalan serta memberikan respons yang betul secara berhemah dan bertata susila. Objektif pembelajaran, membuat penilaian dan memberi respon terhadap sesuatu isu yang didengar secara bertata susila. Kriteria kejayaan, murid berjaya menjawab dengan sebutan, intonasi dan nada yang betul. Murid berjaya menjawab 4 soalan yang dikemukakan dalam ayat yang gramatis. Bahagian A, taksiran individu, tema kesihatan dan kebersihan, tajuk menangani pandemik COVID-19. Ini merupakan contoh bahan rangsangan. Ini pula merupakan contoh petikan. Antara soalan rangsangan yang akan dikemukakan seperti berikut. Soalan 1. Apakah yang anda faham tentang pandemik COVID-19? Soalan ini, calon dihendaki memberitahu kefahaman tentang pandemik COVID-19. Jawapan, pandemik COVID-19 ialah pandemik penyakit coronavirus 2019 yang sedang berlaku secara global berpunca daripada coronavirus sindrom pernafasan akut teruk 2 atau SARS-CoV-2. Soalan 2. Ceritakan tanda-tanda atau gejala individu yang disyaki mempunyai kes COVID-19. Calon dihendaki menjelaskan tanda-tanda atau gejala seseorang dijangkiti virus. Jawapan, tanda-tandanya ialah demam, batuk dan sesak nafas. Soalan 3. Bagaimanakah pandemik COVID-19 dapat ditangani? Calon memberikan jawapan berdasarkan maklumat yang terdapat dalam bahan rangsangan. Jawapan, pandemik COVID-19 dapat ditangani dengan cara duduk di rumah, elakkan 3S, membasuh tangan, menutup mulut apabila batuk, mengekalkan jarak dari orang lain terutamanya mereka yang tidak sihat, pemantauan dan pengasingan diri selama 14 hari. Soalan 4. Penularan wabak coronavirus telah memberi kesan kepada rakyat dan negara. Berikan ulasan anda. Calon mendapatkan jawapan berdasarkan maklumat yang diberikan. Kemudian, membuat ulasan terhadap soalan tersebut. Jawapan, kesannya ialah rakyat yang dijangkiti virus ini akan meninggal dunia jika tidak dirawat. Malah, ekonomi negara akan jatuh teruk kerana banyak sektor ekonomi tidak dapat beroperasi. Seterusnya, kita lihat pula contoh ujian bertutur kumpulan. Standard kandungan 1.7 berbincang dan berunding tentang sesuatu perkara. Standard pembelajaran 1.7.1 berbincang dengan mengemukakan idea yang bernas dan rasional tentang sesuatu perkara secara bertata susila. Objektif pembelajaran. Murid dapat mengemukakan pendapat secara perbincangan dengan menggunakan ayat yang gramatis dan bahasa yang santun.
kriteria kejayaan, murid berjaya, satu, menyatakan sekurang-kurangnya 3 isi penting berdasarkan topik yang dibicarakan. 2. Memberikan pendapat dengan menggunakan bahasa Melayu standard. Contoh bahagian B, taksiran kumpulan. Tema, sukan dan rekreasi. Sukan adalah antara penyumbang utama kepada peningkatan ekonomi negara. Mukhtahir ini ada pendapat mengatakan mutu sukan di negara kita semakin merosot. Ulaskan pernyataan tersebut. Antara cadangan jawapan yang calon-calon boleh berikan ialah punca sukan semakin merosot. 1. Pemain kurang semangat cinta akan negara dan tidak bersungguh-sungguh kecuali mendapat imbuhan yang menarik. 2. Pemain menganggap sukan hanyalah kerjaya sampingan dan tidak memberikan tumpuan semasa latihan. 3. Disiplin pemain rendah kerana selalu ponteng latihan dan tidak menepati masa. 4. Prasarana sukan masih kurang dari segi kemudahan tempat bersukan seperti gelanggang, peralatan dan kompleks sukan. Seterusnya, cara menaikkan mutu sukan. 1. Menyediakan infrastruktur yang lengkap. 2. Badan sukan mengupah jurulatih yang berpengalaman. 3. Pihak kerajaan mestilah membayar gaji yang tinggi kepada atlet. 4. Memberikan insentif sekiranya atlet berjaya meraih kejayaan. 5. Menggunakan sains dan teknologi dalam sukan. 6. Memperkasakan program pembangunan sukan di peringkat sekolah dan pengajian tinggi. 7. Memberi pendedahan kepada atlet sukan bertanding di peringkat antarabangsa. Baiklah, itu sahaja tentang ujian bertutur Bahasa Melayu kertas 3. Sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Thank you.